Okey guys, assalamualaikum. Selamat pagi. So hari ni kita akan pergi mancing ikan toman. Sukan casting kawasan-kawasan lumbung ni. Alright, so hari ni kita akan buat insya-Allah short-short video saja. Slot-slot yang short-short yang strike saja. Okay. Harap korang enjoy. Tengok video sampai habis. Alright, jom kita mancing. So guys, the guy strike. Mantap. Padu-padu. Kita tengok. Slap guys. Slap. Alhamdulillah guys. Start rumpit lagi guys. Rumpit ikan kedua. Rempit, baby rempit. Okay, let's try bawah pokok. Jom, tulis balik. Okay, strike guys. Strike. Oh, dia lempit guys. Lempit. Start lempit. Ikan yang ketiga. Okey, jom kita strike. Okay, jaya release. Jom.
Alhamdulillah geng, ikan keempat kita hari ni. Padu lah dia ambil. Ini kita kena casting bawah-bawah pokok ni lah. So bila air, semalam hujan lebat, so tadi turun pun lepas hujan, so air kat tepi-tepi tu naik tau. So dia akan masuk kat tepi-tepi tu untuk cari makan. So korang casting lah tepi-tepi kat dekat dengan tebing. So ok, alhamdulillah kita strike hari ni. Jom kita release. Thank you for the fight. Okay, release. Sihat. Laju. Jom mancing. Kita casting lagi. Okay, strike. Strike lagi guys. Rempit. Okay guys, rempit. Itu dia rempit kita. Rempit yang kelima. Toman yang kelima. Jom kita tengok ikan saiz dia macam mana. Mantap lah. Alright. Itu dia cara dia. So pastikan kalau korang grip, ampuh bawah perut ni, boleh angkat. Jangan angkat straight. Takut nanti urat yang dekat tengkuk tu boleh putus. So dia tak boleh hidup lama. So alhamdulillah, hari kita strike rempit. Mantap. Padu rempit ni. Alright, jom kita strike lagi. Alhamdulillah, strike yang kelima. Jom. Okay, strike guys. Dia tu ambil terus. Tempat yang sama juga kita strike empit tadi. Sama juga saya tadi ni, empit ni. Dah hentam kayak tu. Okay, tu dia. Ini ganas. Ini ganas dia. Okay, strike yang ke-6 kot. Okay dah, release. Strike yang ke-6 kot. Ke-6 ke? Ke-7? Ke-6 ke? Tak ingat lah. Alright, jom kita cast lagi. Tengok boleh dapat lagi ke tak. Serak guys. Baiklah tepi, tepi kayak lah. Ingatkan tak makan? Kau punya makan. Kita duk buka tali serabut ni, dia makan. Okay guys, strike guys. Saya serumpit. Tu. Padu, padu. Tu dah. Saya ikan yang ke 7 kot. 7 ke 8 tak ingat. Ni kita release. Okay. Ikut sampai sini guys.
Okey, cukup lah kot strike untuk hari ni. Alhamdulillah kita berjaya strike sebanyak 7 ekor. 7 ke 8 lah, tak ingat. Okey, itu saja untuk hari ni. Hari pun dah tengah hari, so kita gerak dulu. Okey, kita jumpa lagi next episode mancing toman juga. Hari ni kita kena berhenti awal sikit lah, sebab saya punya badan pun macam tak puas sihat. Kepala sakit, tekak sakit, batuk-batuk. Lepas tu dah start demam lah ni. So hari pun dah tengah hari, kita dah start demam, kita kena gerak. So sekejap lagi nak try buat test COVID tengok. Risau juga kan, depan demam, sakit-sakit tekak batuk ni. So memang terlalu rumah sakit. So itu saja video untuk hari ni. Selamat menonton, jangan lupa subscribe. See you next video, bye-bye.